telah berlangsungnya program pelancaran Minggu Cik Ada Sayang, Anugerah Nilam dan juga pula Minggu Bahasa. Jadi, mari kita melihat aktiviti-aktiviti yang telah dilangsungkan pada hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ali wa sahbihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kami berhimpun di permulaan pagi ini bagi menyatakan rasa kesyukuran kami kepadamu kerana diberi peluang untuk terus hidup bagi mengejar dan memperjuangkan cita-cita kami untuk berbakti kepada bangsa dan negara. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah permulaan hari ini segala kebaikan bagi kami, pertengahan hari ini segala kejayaan bagi kami, dan diakhiri hari ini dengan segala pencapaian bagi kami. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kami dengan rasa tawaduknya memohon perlindungan daripadamu, daripada sifat lemah dan malas, dari sifat alfa dan putus asa, daripada sifat penakut dan bakhil, dan dari sifat keji yang engkau tidak redai. Sebaliknya, ya Allah, engkau satukanlah hati-hati kami, engkau kukuhkanlah perpaduan di kalangan kami, engkau tingkatkanlah keimanan dan ketakwaan kami. Engkau bersihkanlah hati kami, engkau tambahkanlah ilmu pengetahuan kami. Engkau kuatkanlah keyakinan, iltizam kami supaya dapat terus berbakti dengan jujur, bersih, cekap dan amanah kepada bumi pertuah ini. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Jadikanlah perhimpunan kami ini sebagai perhimpunan yang dirahmati dan diredai, dan perpisahan hari selepas ini sebagai perpisahan yang terpelihara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hari ini, kejayaan dan kecemerlangan hanyalah milik orang yang berusaha. Jadi, dengan lafaz yang mulia, Bismillahirrahmanirrahim, dengan ini saya merasmikan pelancaran bulan Cik Ada Sayang, Minggu Bahasa, Nilam dan juga yang akan saya rasmikan nanti, iaitu Aji. Ada kamera? Okey. Berakhirlah sudah program pada hari ini. Semoga kita berjumpa lagi.